Pelaksanaan pemakaian kasut hitam untuk murid sekolah rendah dan menengah di seluruh negara hanya akan berkuat kuasa sepenuhnya mulai 2021. Dalam kenyataan yang dikeluarkan pada 13 Oktober lalu, Kementerian Pendidikan bersetuju pemakaian kasut hitam perlu dilaksanakan secara beransur-ansur mulai sesi persekolahan 2019 dan diperluaskan penggunaannya pada 2020. Dalam tempoh peralihan itu, murid masih dibenarkan untuk memakai kasut putih. Bagi ibu bapa, pemakaian kasut hitam antara lain dilihat lebih eksklusif dan boleh memberi semangat kepada pelajar untuk ke sekolah. Keputusan kerajaan menukar kasut daripada warna putih kepada warna hitam sangat bagus sebab warna hitam melambangkan warna eksklusif. Ini menaikkan semangat pelajar-pelajar untuk ke sekolah. Di Tawau ini banyak anak-anak kami yang berjalan kaki ke sekolah. Jadi apabila hujan, dia cepat kotor. Jadi kalau warna hitam boleh dipakai keesokan harinya. Jadi kami sangat menyambut baik atas pertukaran kasut ini. Sementara pengerusi PIBG Sekolah Menengah Kebangsaan Tawau pula melihat perubahan ini sebagai satu perubahan yang besar dalam sistem pendidikan Malaysia. Dengan adanya keputusan Kementerian Pendidikan Malaysia menukar pemakaian kasut sekolah warna putih kepada warna hitam, ini adalah satu menunjukkan satu perubahan yang lebih besar dalam sistem pendidikan Malaysia. Kerana kasut warna putih ini sudah lama digunakan sejak merdeka lagi. Ini juga memberikan kebaikan kepada semua pihak antara pelajar, guru dan juga ibu bapa. Dan saya selaku pengurusi PBG menyokong penuh keputusan kerajaan yang ada sekarang ini. Dalam pada itu, penjual kasut sekolah menghargai tempoh 2 tahun yang diberikan kerajaan untuk membuat perubahan tersebut. Sekarang ada itu putih punya kasut, ada stok. Kalau dia sudah kasih 2 tahun, saya boleh habis sikit lah, bukan banyak pun boleh lah. Habis ini, saya masuk itu hitam punya lagi bagus lah. Menghabiskan itu stok, itu ada jarak masa sikit lah kasih kita. Supaya kita tidak dapat menghadap masalah itu tukaran kasutnya. Kementerian Pendidikan pada 29 Julai lalu mengumumkan murid sekolah rendah dan menengah akan memakai kasut hitam mulai 2019. Ia susulan keluhan daripada ibu bapa yang mengadu mengenai kebersihan kasut putih dipakai anak mereka.